Tres. Son tres. Son tres. Aku tak siapa siapa ni. Pasal Siapa ni mah? Bicau. What is happening bro? I am confused. Wih, dijaga ke orang tu? Oh shoot, semua easy. Aku sabar kena. Sama anyway please. Kau dekat situ ke tak kan? Oh, tapi aku dah sampai kat dia dah pula. Kau sini. Oh, mak. Okay, GG. Flash ke muka dia. Okay lah, bye-bye, GG. Hey, thank you guys. I love you guys. Kejap. Ah, tengah wiggle dengan jayanya. Oh, nice. Siapa yang flash muka dia sampai buta? I did. How? I am impressed. Oh my god, kesiannya dia. What? Asal dia gede pula? What the heck? Ah, tak dapat. Dah dapat. Oh, tak sempat. Aduhai. Kenapa Jen tak cari-cari yang itu? Syaz, kenapa aku jatuh Syaz? Aku buat benda gila. Sorry, I am so sorry. Aku kerja aku, shit. Are you serious? Dia kerja aku. Oh my god. Marado. Oh my god, he's mad. Marado. Okay. Seram. Okay, kita orang dah selamat, Tolong. Ya, dah. Okay. Kejap. Okay, dia patah balik. Tak. Bodoh, dia datang balik, weh. GG. Aduh. Mana kau, weh? Wah, kat situ ke? Siapa tak syalah celaka lah. Aduh. Syas. Ya, aku okey. Why are you there? Aku tak buat kat situ. Aku buat totem. Boleh, kerjanya di tu. Dah. Aku dah buat totem dah. Awak semua kat sana. Sana aku nak unhook. Ush, sikit je weh. Dia dah libah weh. Wah. Nice. Good job bro. Lepas. Orang tu jatuh tu terus lagi. Bodoh. What? Dia pergi flash muka dia. Eh bodoh, Abi Mauri. Muri. Kelakar. Betul. Kelakar. Dia dulu cakap serentak. Betul. Bongok lah. Game ni comel. Tak, aku ada perk lagi ni. Perk fast healing. Sebab aku baru unhook. So, sebentar tu baik aku heal kau. Oh nice, Dito pun healthy. Babi! Belakang kau. Wait, aku akan menghadap kau ni. Okay, come. Bro, asal kau tiga sangat bro? Kau tanpa speaker je kat TV. Macam mana kau buat? Haram? Gempak tu? I am impressed. Kau depan. Weh, dia kejang kau weh. Aduh weh. Weh, serius weh, kau dah injek. Weh, dia masih kejang kau lagi weh. Jatuh kat totem weh. Kau kat mana? Totem. Jangan, kau nampak aku tak? Aku tak nampak kau. Totem aku ni bukan boleh nampak. Kau kat mana gila? Dah tak ada jantung lah ni. Aku nak flash juga weh. Kau kat mana? Oh tu.
Oh, aku dah lost track, aku dah lost track kau. Kat mana, kat Chas, mana? chas. Kat Chas, Ali, chas, jauhnya, chas. jauhnya, jauhnya. Bro, bro, kena angkat. Tak apa, first hook, first hook. Eh, bagus lah. Chas, chas. Eh, babi, bodoh lah trap. Aku yang kena. Kau nampak ke? Ayam su malu. Eh, babi lah tembus kat sini. Chas, chas, chas. Eh, babi lah. Babi, babi, kau tak bagi aku menang kan? Babi, babi. Kau je lah menang. Oh, dia tak angkat aku ya? Alhamdulillah. Kelakan. Bodoh. Aku dah lari-lari boleh pula dia jumpa depan muka aku. Mana kau bodoh mana bodoh. Yang totem, totem, totem. Dah, dah, dah. Aku dah sampai dah. Aku dah sampai dah. Eh, Syah, Syah, Syah. Bodoh lah weh. What the fish? Bungok. Bungok, bungok. Weh, what the fish? Bodoh. Cepatlah full. Okey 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 dah angkat aku. Cepatlah Dito. Go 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 anhu anhu. Chao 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 babi. Kesian dah bodoh. Good good chop. Terbaik bro, lepas bro. Alah dilepaskan aku lah bangkai. Bangkai yang cerita betul. Bodoh. Okey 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 wiggle wiggle wiggle. Kejap bro, kejap bro, kejap bro. Bro, kejap bro, please bro. Alah nanti kau mati eh. Kau dah apa lah? Oh baru satu. Oh second. Bodoh basement, bodoh basement, bodoh basement. Weh, serius, totem. Ya, mana mana dua basement? Oh, tu ah. Kat sebelah tu je. I couldn't find all the entrance. Lawak lah, bodoh lah. Ah, bodoh! Ah, bangkai lah anjing. Itu dah angkat aku bodoh tapi tak pula aku first hook. Bodoh lah. Aku harap nak selamat kau. Dia selamat kau tak? Okay, okay, okay. Oh, dia nak basement kat, weh. Man tak dapat lah, weh. Thank you, guys. Eh, babi, jangan jatuh, bodoh. Oh, it's a bike, bro. Cepat! Saja, saja. Tak apa, aku tak kena hook. Oh, kena hook lagi? Haa, aku tak kena hook lagi. So, tak apa, tak apa. Oh my god. Mas Rono nak troll dia. Oh, ya, ya. Itu buat Jen. Itu dah stres kot. Dah penat aku selamat kau. Bunuh diri pula. Sorry, sorry, sorry. Excited pula aku. Dito kat mana Dito? Dito repeat Jen kejap. Okay, aku nampak dia dekat. Dia to my right. Jauh sekali to my right. Tapi nampak gaya dia macam dah kena kacau. So, dia dah tak repair. And then, I saw you closer to me. Okay, okay. Betul-betul. Dito tengah kena kacau. So, dia dah jatuhkan pallet. So, you are safe as of now. Dito, okay, Dito masih menunggu killer untuk datang kat dia. So yeah, we are safe. Yeah, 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 yeah. Dito, yeah, okay, okay. Alright. Okay, come, let's go. Come, go, let's go. Dan take Baikang. Kiri, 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 kiri. Kiri, ya. Kiri dekat killer, tak boleh. Oh. Aku nampak dia kat situ. Hah? Oh, ya. Haa, haa. Okay, come. Okay, ke walk, ke walk. Kita heal, kita heal, kita heal. Okay. Ini open juga ni. Tak apa. Open sesame. Oh, gila dah tak kejar dia kan? Oh, dah, dah, masih, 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 masih. Masih, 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 masih. Masih. Oh, mana, mana? Lama, mana? Siap tahan. Tu. Oh, tu, tu, tu. Boleh lah tahan sikit jauh. Boleh tak angkat, weh? Are you serious? Weh, this, dia, oh, dia angkat, dia angkat. Tengok, kan, kau tak boleh lah, dia tahu, dia heal himself, kan? Tak sempat. Dia masuk basement lagi ke? Tak. Mana ada, kita jauh kot. I mean, you know. Mana nak selamatkan dia ni? Kita nak buat jen ke apa? Kita boleh lah, kita teruk. Lah. Kita, oh ya, kita main lah. Ya, jom, jom, jom. Tak ada main dia je. Ya. Kejap. Bodoh! Masalah Aziz ada jumpa kita. Itulah tu. Bangkai anjing hitam betul. Kau selamatkan dia, Syaz? Aku tahu dia kejar siapa ni. Oh, dia kejar kau? Sebab dia dah tak nampak aku. Kejar aku. Okay, aku selamatkan dia. Okay, okay, kau pergi. Okay, okay, aku selamatkan dia, aku selamatkan dia, aku selamatkan dia. Bertahan Dito, bertahan. Dia aku, dia aku, masih aku, masih aku. Okay.
Sekejap weh, aku kena. Uish. Uish, uish. Kau kat mana weh? Kau kat mana weh? Oh, tu, aku nampak, Weh, tepi. Bodoh. Thank you, Chef. Thank you, Chef. Haha, bodoh. Thank you, Chef. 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 Dia nak muri aku, betul. Dia nak muri aku. Guk. Nak ingat bunyi kau eh. Bodoh ya, okay, GG. Eh, kau dah kenapa? Okay, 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 aku menghadap kau, Eh. Waktu dia tu, kena. Allah, dia menghadap tempat lain lah. Dia angkat, dia kau ajar tu, aku dah menghadap kau dah. Tapi dia, tak apa, Dah tu, dia. Dia pandai sikit. Haha, sangkut pada muka kau bodoh. Weh, aku ni lepas ke weh? Weh, serius lah weh? Bro, bro, serius lah? Kira lah. Bodoh lah dia main kat sini. Bodoh lah. Tak boleh, tak boleh, tak boleh. Ah, aku yang blinded. Aduh. Please aku lepas. Alah, dah tak, aku tak lepas, But it's okay, it's nice, It's nice, this is good, I like it. Oh, siap masuk dalam almari. Siapa yang masuk almari? Bukan kau kot. Mak aku, malu pula aku. Oh, kau masuk, malu pula aku, betul. Tak payah malu, comel lah. Tapi aku tak ada jantung lah, by the way. Yeah, so you are safe either way. Oh, D2 dah kena kejar. Okay, alright. So kita nak rabat-rabat each other pun boleh. Bodoh. Oh, dia tembus kau bodoh. Itulah. Oh, itulah. Dia tembus tu. Kau, you touch through me. Terbaik lah. Oh my god. Mana pasti itu survive. Jom, jom, kita kena survive dekat totem. Kita kena main kat totem kita, macam tu kan. Talian hayat. Totem. Weh, kira tu ada barbecue ke? Aduh. Bahaya. So ni, kita nak troll tak ada jalan-jalan bahan kan. Bodoh. Terus jumpa kau, bodoh. Seram lah. I saw that, bodoh. Ada fish. Oh, shoot. Kau dah injured, bye. Aku mati. What? Steady hatch. No. I don't believe in that. Just. Ready. Ah. Oh, bodoh dia tahu kau ni. Oh, bodoh. Worry, why don't you nak flashlight? Bodoh lah, weh. Aku baru teringat nak flashlight tu. Lawak lah. Cari. Kau gimana? Aku nak sakitkan hati dia. Aku nak cari something tu buat noise. Kau juga sakitkan hati dia. Kau sakitkan diri kau. Kau menyakitkan diri kau. Oh my god.